pada kira-kira 2 tahun yang lepas, saya terlibat dalam kemenangan jalan raya. Kalau siapa tahu dekat Kuala Bubur tu, memang pot kita orang lah, biasa main motor di sana. Dan jadi cerita, satu hari tu nasib tak menyertai saya lah, eh? Kemudian saya kemalangan, saya jatuh motor low side dan kaki saya dua-dua patah. Dua-dua kaki sini patah. Sekarang masih ada besi lagi. Alright. Jadi apabila saya kemalangan, saya kaki patah dan pinggang saya sakit. Itu salah satu dia lah. Okay. Kemudian saya buat fisio. Memang kan doktor suruh buat fisio kan. Saya buat fisio hanya 2 bulan je. Kemudian saya tak buat, kan? Biasa malas kan, betul tak? Jadi saya tak buat. Sehingga sekarang ni kalau saya punya masalah, kalau cerita pasal kaki saya ni, saya bila nak bangun daripada duduk, solat ataupun pergi toilet, saya akan perlukan tangan nak support, betul tak? Sebab kaki saya urat saya problem. Sebab dah patah kan, siapa yang pernah patah dia mesti tahu. Dia ada sengal-sengal kat urat dan sebagainya. Apabila saya makan di Alpha ni, okay, minta beri tumpuan sangat luar biasa. Anda boleh share kepada kawan-kawan anda yang patah, masalah patah-patah ataupun masalah urat. Saya makan 4 hari. Abang kata, Kak Tuan tadi kata 3 hari, seawal 3 hari betul. Tapi satu, saya punya nasib saya, satu hari satu ke dua? Satu hari pun. Pagi satu, malam satu. Saya makan 4 hari. Okay. Atau kata 3 hari, seawal kan saya 4 hari. Rezeki saya 4 hari. Mungkin ada orang yang mungkin lagi nampak. Saya 4 hari. Saya makan pagi, malam, pagi, malam, pagi, malam dengan izin Allah SWT, asbab kunci hitam Allah hantarkan kunci hitam kepada kita hari ini. Saya dah boleh bangun tanpa menggunakan tangan. Saya tak perlukan tangan, anda boleh lihat. Alhamdulillah. Tolong kongsikan kepada siapa yang memasang aurat. Ini memang sangat penting. Bila kita kongsikan, insyaAllah boleh bagi manfaat kepada pakcik-pakcik yang solat kat masjid, betul tak? Kadang-kadang pakai apa, kursi, kesian tak? Kesian kan? Betul, share lah tuan-tuan. Itu satu. Urat saya hari ini alhamdulillah dengan izin Allah. Okey. Dan keduanya sambil pinggang, apabila setiap bangun pagi, memang pinggang saya memang tanggal. Efek saya kemarangan tersebut, alhamdulillah hari ini selepas saya makan sama juga pinggang saya datang ke masalah. Amin. Alhamdulillah. Syukur bagi saya, sebab itulah hari ini saya datang. Walaupun saya dah lepas daripada KL, saya seorang-seorang. Hari ini alhamdulillah saya ada bawa rakan saya seorang di sini, kawan saya Batu Fahad di sini. Saya yakin kalau hari ini orang Batu Fahad pakai tentang kita tadi, tak nak ambil kawan-kawan kat sini, tak apa, biar kami orang KL datang.